tutup aurat dah, ambil wuduk pun dah, dah lepas lah. Ni sekarang bab semayang pula, bila nak semayang dia was-was lah. Maksud taharah dari segi bahasa ialah bersih. Aurat ini adalah kecacatan ataupun keaiban pada sesuatu. Maknanya istihadah ni dia berbezalah dengan haid dan nifas. Sertai perbincangan Fiqh Wanita bersama dengan kami menjawab persoalan anda setiap Jumaat 1 petang di TV3.